pakai model Perdana. Perdana. Okey. Kita balik. Okey, assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Okey, abang nama apa bang? Alung. Alung. Alung eh? Ha. Daripada mana Alung? Saya daripada Pulau Batah. Pulau Batah noh. Eh, untuk model kereta Alung ni cerita sikit sebaringkah. Okey. Ha. Untuk model kereta ni, ha. Betul tagar 1.5. Tahun 85-86 ah. Ha. Kan? Okay. Modifikasi saya. Okey. Taklah banyak. Ha. Uh-huh. Saya bubuh tanduk model wagon lah. Tanduk model wagon. Okey. Model wagon. Lagi apa yang abang dah buat kat kereta ni? Kalau saya ambil minyak kali hijau, nak kata hijau astalah macam tu. Ha. Nak tinggal orang kampung je. Okey okey. Astal. Okey, disebabkan color dia unik tu yang saya cari tu abang dua orang ni. No. Okey. Sebelum tu kereta ni macam mana abang beli sendiri ke? Saya beli sendiri. Sendirilah. Alright. Lain-lain semua abang tambah ni lah. Aksesori-aksesori lah. Okey, tak pusing sikit. Rim berapa bang? Size? Rim saya pakai 15. 8 jiji. 8 jiji. So kita belakang pusing. 825. Kita pusing belakang sikit bang. Untuk bahagian belakang poton saga abang ni. Perdana. Perdana. Okey. Kita balik. Alright. So bye-bye. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. Alright. Okay. Apa sambar? Sambar. Ha? Sambar. Sagak itu re. Okay, nak? Okay. Alright. Bye. Okay, clear.